Sekarang kita menghala ke EV Tower dah. EV Tower di depan kita saja. So di sini kalau nak datang ke sini kena jaga-jaga sebab di sini banyak pickpocket, scammer pun banyak. Buat masa sekarang tak ramai orang lah. Nanti dekat situ rasanya ramai orang. So ini tandas awamnya, kena bayar ke. So di sini agak chilling lah. So cuaca dekat sini pun biasa je macam Malaysia. Dia lagi sejuk daripada Malaysia lah.23年哦，哇！pada ini Eiffel Tower, tempat ikonik di Perancis yang anda mesti datang kalau anda datang ke France, Paris. I berada di depan-depan Eiffel Tower ni sekarang. Kalau kita datang malam pun cantik lah, sama lah. Malam dia ada sparkling light lah.